السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Um, Testing صوره. Clear. Ok다. Okay, <clears throat> Macam mana suara? Boleh dengar? Suara ada tak ni? Alhamdulillah. Ada suara. Um, okay. Macam mana suara? Boleh. Okay. Alhamdulillah. <coughs> Okey, Insyaallah dalam uh, seminit dua lagi kita akan mulakan uh, kuliah kita pada malam ini. Okay. Uh, بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد صلى الله على آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد الحمد لله بداريني kita akan menyentuh tentang satu topik yang berkaitan dengan dengan penyakit hati iaitu al-kibr. Al-kibr. Apa itu al-kibr? Nabi sallallahu alaihi wasallam telah memberikan peringatan kepada kita tentang sifat yang dikeji ini yang telah merosakkan akal kita, telah merosakkan akhlak kita, ah iaitu sifat al-kibr ataupun at Al takabur aa, ini adalah satu istilah yang diambil daripada Kalimah Arab yang menunjukkan kepada uh, satu perasaan yang wujud dalam di, dalam diri manusia bila mana Allah memberikannya ilmu, Allah memberikannya harta ataupun rupa paras dan seumpamanya jawatan ke apa-apa kedudukan ke kebijaksanaan ke uh, yang mana Anugerah ini telah menyebabkan manusia merasakan bahawa dirinya ada sesuatu yang yang lebih yang membuatkan dia seakan-akan merasakan dirinya tinggi daripada orang lain. Sepatutnya mereka yang telah dianugerahkan dengan anugerah daripada Allah ini seharusnya mensyukuri Allah Ta'ala baik daripada sudut kata-kata perbuatan maupun hati. Sebab tak ada apa yang mampu untuk nak kita dapat semua kelebihan-kelebihan ini Melainkan dengan Kuasa daripada Allah Azza wa Jal uh, Dan kesan daripada Sifat Al-Kibr meninggi ini uh, dia, dia boleh menyebabkan Sampai kita ini tak boleh Nanti kita dah tak boleh nak menerima lagi Ataupun kita nak menulis orang lain lagi Kerana itu Nabi Musa Alayhi uh, Salam Dia sentiasa memohon uh, Pelindungan uh, uh, kepada Allah Daripada sifat-sifat <tuh> begini dan dijauhi daripada orang-orang sebegini. Kan dalam Quran Allah Azza wa Jalla menyebut inni'udzu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yaumil hisab. Kata Nabi Musa alaihi salam, aku berlindung dengan Tuhanku dan Tuhan kalian daripada semua mereka yang meninggi diri yang tidak mau untuk nak beriman dengan hari perhitungan. Dan Allah Azza wa Jalla sendiri menyebut tentang um Allah tak suka pada orang-orang yang mutakabbir ini orang-orang yang meninggi diri ini dan Allah telah berjanji untuk nak menyingkap apa yang mereka sembunyikan ataupun apa yang mereka zahirkan la jarama Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun apa Allah kata innahu la yuhibbul mustakbirin <Sessizuk> sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang meninggi diri meninggi diri di atas kebenaran itu adalah satu jenayah. Maksudnya kita tak mau terima kebenaran kerana sikap meninggi diri kita. Sama ada kebenaran itu daripada Allah Azza wa Jalla ataupun dibawa oleh sesiapa sahaja daripada makhluknya. ini merupakan dosa yang pertama sekali. ini kita kata dosa yang telah menyebabkan manusia mengingkari Allah Azza wa Jalla. Ketika mana Allah Azza wa Jalla suruh kepada Nabi Adam, kepada para, para malaikat semuanya untuk sujud kepada Nabi Adam. Allah kata wa lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis aba wastakbar wa kana minal kafirin. Semua malaikat sujud kepada Nabi Adam kecuali iblis yang aba yang ingkar kerana apa? Istakbar. Kerana dia meninggi diri. Dia tak mau dia tak mau nak terima sebab bagi dia is Allah telah ciptakan dia lebih baik dan kenapa dia seharusnya kena tunduk dan sujud kepada Nabi Adam alaihi salam yang dilihat lebih rendah martabatnya ataupun lebih hina daripada dia dan sesiapa yang bersikap meninggi diri di atas kebenaran maka imannya itu tidak akan memberi manfaat kepadanya dan dia akan menjadi salah seorang daripada tentera-tentera iblis dan orang yang benar-benar beriman sekiranya seruan nasihat yang diberikannya itu mendorongnya, membawanya kepada Allah Azza wa Jal, nasihatnya dia akan menyahutnya. Allah kata, Innama kana qawla al-mu'minina idha du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum, ayyakulu sami'na wa ata'na wa ula'ikahumul muflihun. Allah kata orang-orang yang beriman ni bila mana mereka ini disuruh kepada Allah dan Rasulnya maka mereka ni akan mengatakan sami'na wa ata'na kami dengar dan kami patuh dan Allah kata wa ulaika humul muflihun jadi kita seharusnya rebutlah untuk nak masuk dalam golongan yang berjaya ini dan jauhi dan jauhkan sejauh-jauhnya daripada termasuk di dalam jalan orang-orang yang munafik, orang-orang yang kafir yang telah ditutupi hati mereka ini daripada menerima kebenaran kerana mereka ini bersikap meninggi diri هنا القرآن الله عز وجل سبق لك وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون يعني الله من orang yang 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 diseru ke arah kebenaran syiar-syiar Islam baik salat, baik zakat ataupun meninggalkan apa-apa tegahan Allah maksiat dan seumpamanya maka um, sesiapa yang tidak menyahutnya maka mereka ini adalah orang yang mustakbir adalah orang yang meninggi diri wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah law ruusahum ru'usuhum ra'aitahum yasudduna wahum mustakbirun Allah menceritakan tentang sikap orang munafik ni kalau dikatakan kepada mereka untuk nak bersama-sama di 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 pohon keampunannya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mereka ini seolah-olah macam um, men, um tak maulah dan mereka ini Allah kata mustakbirun orang-orang yang meninggi diri. Uh, maka ini adalah satu bentuk apa-apa sikap meninggi diri ni Nabi SAW kecam. Nabi, Nabi pernah tengok orang-orang yang Berjalan macam seolah-olah jalan tu jalan gangster yang meninggi diri Nama kata ini jalan-jalan orang yang akan dimasukkan ke di dalam api neraka nanti uh, Ni akibat ataupun balasan kepada orang yang meninggi diri Orang-orang yang merasakan uh, dirinya lebih daripada orang lain so, Orang yang bila dia ada rasa sikap diri dia meninggi lebih daripada orang lain Maka susah untuk dia nak menerima apa-apa pandangan Susah untuk nak menerima apa-apa kebenaran Kalau kita tengok karun macam mana Allah ceritakan dalam Al-Quran dia memiliki sifat ini kan Allah kata inna qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim sesungguhnya qarun ini termasuk dalam kaum Nabi Musa dan dia dia telah melampaui batas maksudnya dia dia dia, dia, dia sombong dia berasa angkuh kerana Allah telah memberinya harta yang harta ni seharusnya diambil sebagai uh, ujian tetapi dia tidak bersyukur sebaliknya dikufur الله كتر القرآن وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة، إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين، وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة، ولا تنس نصيبك من الدنيا، واحسن كما أحسن الله إليك، ولا تبغ الفساد في الأرض، إن الله لا يحب المفسدين، إن أجينا من, من قارون Uh, tengok macam mana jawapan Qarun ketika mana diseru oleh kaum ataupun pengikut-pengikut Nabi Musa tadi Yang kata kalau kamu nak cari uh, akhirat jangan lupa dunia Buat cumanya buat baik pada orang Jangan kita buat kerosakan di muka bumi ini Tetapi macam mana respon Qarun bila mana dia sudah diresapi dengan penyakit al kibr ini Kata Qarun dalam Quran Qala innama utituhu ala ilmin indi Sesungguhnya apa yang aku dapat ini semuanya adalah ber, daripada usaha, daripada kebijaksanaan aku sendiri. Maka Allah Azza wa Jal balas balik. Allah dustakan balik apa yang Qarun kata. Awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi min al-qurun man huwa ashad min quwwatan wa akthar jam'a wa la yus'alu 'an dhunubihim al-mujrimun Tidakkah dia tahu bahawa sebelum ini Allah telah memusnahkan pada kurun-kurun sebelum ini orang yang lebih kuat daripada dia orang yang lebih yang lebih berharta lebih kaya daripada dia fa kharaja ala qaumihi fi zinati qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laytana mithla qarun ma utiya qarun innahu ladhu hadhin adhim dan bila qarun ni engkar juga dia takabur, dia keluar dengan memakai perhiasan yang yang begitu mewah jadi orang-orang yang nakkan dunia ni dia kata wahai aduhai alangkah bertuahnya kalau aku boleh mendapat seperti mana yang qarun ada tetapi orang yang Allah berikan mereka ni ilmu yang hak. Qala alladhina utul ilma. Wailakum tawabullahi khairul liman amana wa salihan. illa Allah mereka ini menilai ganjaran Allah bagi, or bagi orang, bagi orang-orang yang beriman dan beramal saleh itu adalah lebih baik daripada apa yang yang mereka lihat kemewahan yang dimiliki oleh Karun. Um, kemudian um, kalau kita tengok di hari kiamat nanti orang-orang yang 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 berlagak ni ataupun yang angkuh ini akan di, diberikan balasan dengan balasan kehinaan. Ha, di hari kiamat nanti mereka akan dilihat begitu kerdil sekali dan mereka diharamkan daripada masuk syurga. Sebab kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis, "Yuhsyarul jabbaruna wal mutakabbiruna yawm al-qiyamati amsalu yata'uhumun nas yaghshahum adh-dhullu min kulli makan di, di hari akhirat nanti akan dihimpunkan orang-orang yang mutakabbir orang-orang yang meninggiri ini uh, macam saiz mereka ni umpama umpama inilah umpama biji benih ni biji jagung gapo kecil tu manusia boleh pijak mereka dan mereka ini hidup dalam ketakutan kerana kehinaan yang mereka rasakan dalam hadis riwayat muslim nabi sallallahu alaihi wasallam sebut

kepada semua orang-orang yang yang belagak meninggi diri. Uh, itu Nabi SAW pun pernah masa dilihat Salamah bin Al-Aqwa' makan dengan uh, tak seorang sahabat dia seorang lelaki ni dia sedang makan dimakan dengan tangan kiri. Kemudian Nabi suruh dia kul bi yaminik makanlah dengan tangan kanan. Tapi lelaki tu kata la astati. Dia bukan dia kata dia tak mampu makan rantang kanan tapi dia punya belagak tu lain macam so, tak tahu kenapa dia punya maksudnya dia angkuh lah dia bagi dia mungkin simbol dia status dia buatkan dia kena makan rantang kiri lain daripada orang lain so nabi pun bagi tahu lastata ma illa al-kibr fa ma a a illa fi nabi kata ya kamu tak akan mampu dan uh, uh, kamu ni tak mampu ni bukan sebab apa tapi sebabkan sifat sombong kamu ni kerana doa itu dah itu dah tak mampu nak angkat tangan tak nak angkat tangan lagi dan ayat-ayat Quran hadis-hadis nabi yang menceritakan tentang larangan daripada sifat al-kibr ini sangatlah banyak um, dan kibr ini juga ada banyak jenis dan yang paling teruk sekali iaitu bila mana uh, kita seseorang itu dia berlaku sombong dengan kelebihan ilmu yang dia ada sampai dimeremehkan pandangan orang lain, ilmu orang lain. Um, sampai kadang-kadang bila ada orang argue kita, kita dengan mudah-mudah je terus label dia. Kita cakap pergi belajar dululah. Aku dah makan garam dululah. Aku belajar lebih tinggi daripada kamu lah. Macam-macam yang dengan ustuk-ustuk yang meremehkan orang-orang yang mungkin datang bertanya, berbincang ataupun Mengkritiknya dan, uh, Seorang penuntut ilmu yang sejati Yang betul-betul menuntut ilmu kerana akhirat Maka ilmunya akan uh, Mengatasi segala-galanya Sehingga membuatkan hatinya merasa khusyuk uh, Dan uh, dia tidak akan merasakan uh, penama, uh, Ilmu yang dimiliki itu Membuatkan dirinya melebihi orang lain Sebab dia tahu dirinya akan ditanya Allah akan tanya setiap daripada kita ni nanti di akhirat kelak dan hadis riwayat Tirmizi kita tak akan berganjak di hadapan Allah antaranya kita akan ditanya dengan ilmu yang yang kita pelajari adakah ada kita amalkan sepatutnya bila kita rasa diri kita lebih berilmu kita lebih takut sebab kita takut yang kita ini akan dihinakan Allah bila mana kita tak mampu nak menjawab lagi di akhirat nanti um, uh, dengan amalan-amalan kita yang mungkin tidak ber kesepatan dengan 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 ilmu yang yang kita miliki dan kita risau juga kalau kita ada perasaan tersebut kita mungkin susah nak masuk syurga nanti. dan kemudian apa nama kita kena tahu bahawa akhlak yang buruk ini dia dia dia, dia menimbulkan dalam hati kita ini semua perasaan ataupun semua sifat-sifat yang tidak baik kemudiannya. Sebab perasaan Al-Kibir ni adalah kita kata usul bagi akhlak-akhlak yang buruk. Adalah asal lah kita kata benih ataupun akar umbi bagi um, pelbagai lagi sifat-sifat madhumah yang di, di, ditegah oleh oleh syarak. Dan dia macam satu virus yang boleh meresapi manusia um, sehingga seseorang itu rasa dirinya di dalam kebaikan. Seorang, dia rasa dalam, dalam kenikmatan yang mana tak akan hilang tetapi akhirnya akhirnya perasaan itu akan mencambahkan perasaan hasad. Mungkin akan mencambahkan dosa namimah, dosa riba, mengumpat. Kemudian akan sampai ke tahap dia akan merimihkan orang lain. Pandangan orang lain dia akan mula melihat orang-orang yang lebih lemah daripadanya, lebih kurang daripadanya ini. Uh, dengan pandangan ataupun perasaan yang semacam dan dia suka dipuji uh, sedangkan ketika itu dia tidak sedar bahawa dirinya adalah manusia yang yang paling keji and uh, kalaulah dia boleh bau dosa yang dia ada ketika itu betapa busuknya nescaya dia akan tahu dan kalau manusia boleh bau nescaya manusia semua akan lari daripada orang-orang sebegini uh, so ini um satu uh, akhlak yang sangat-sangat buruk yang kita seharusnya cuba hindarkan. So kita akan uh, cuba tengok tentang beberapa sudut pandang tentang uh, topik ini. Um yang mana nanti ada juga beberapa kisah yang kita akan ceritakan tentang macam mana para ulama juga ada juga terpaut terpalit dengan dengan sifat-sifat uh, ini yang moga Allah pelihara kita semua daripada sifat-sifat ini istikbar al-kibr ini mungkin boleh dilihat daripada dua sudut. ada ada manusia yang dia mencari-cari untuk nak dilihat macam besarlah, meninggi diri, tinggi kedudukannya, tinggi serba-serbi. Dan yang keduanya, ada orang ni dia sekadar untuk nak uh, tin kosong. Ah, ha, maksudnya dia nak buat-buat macam diri dia tinggi tetapi sebenarnya dia tak. Ha, ini orang panggil tashabbab bima lam yu'ta. Dia cuba untuk nak kenyang dengan apa yang tidak diberikan kepadanya. Um, kemudian kalau kita tengok al-kibr ni juga ada dua jenis. Satu kibr yang boleh membawa ke arah kufur ataupun maksiat yang mana bila mana kita ini takabur dengan Allah Azza wa Jal, takabur dengan Rasulnya, takabur dengan seruan di dalam kitabnya. Aa, yang ini boleh membawa sampai ke tahap kufur. Tetapi banyak daripada kibir yang berlaku dalam diri kita ini, orang-orang beriman ini ialah kibir yang membawa diri kita ke arah sifat yang fasik ataupun munafik. akibat daripada dosa maksiat yang yang begitu banyak. كتب القيم رحمه الله أصل الأخلاق المذمومة كلها الكبر والمهانة والدناءة وأصل الأخلاق المحمودة كلها الخشوع وعلو الهمة فالفخر والبطر والأشر والأشر والعجب والحسد والبغي والخيلاء والظلم والقسوة والتجبر والإعراء وإباء قبول النصيحة والاستئثار طلب العلو وحب الجاه والرئاسة وأن يحمد بما لم يفعل وامثال ذلك كلها ناشئة من الكبر ابن القيم akhlak yang punca bagi segala akhlak yang teruk ini adalah berpunca daripada sifat kibir ini meninggi diri ini. daripada situ akan wujudnya sifat yang membuatkan kita berasa takjub dengan diri sendiri boleh mendatangkan sifat hasad boleh mendatangkan kezaliman kita buat pada orang boleh membuatkan kita tidak menerima nasihat orang lain boleh membuatkan kita sentiasa mencari-cari kedudukan jawatan dan seumpamanya. Uh, ataupun membuatkan kita suka dipuji di atas apa yang kita tidak lakukan. Semua ini berpunca daripada kibar. Um, dan bahayanya kibar ini, dia sifat ini dia tertanam dalam hati kita yang yang dibawa oleh penyakit al-ujub. Al-ujub ni perasaan rasa diri perasaan baguslah. Ha itu dia punya bahasa pasal Jadi bila ada dua penyakit ini di dalam hati kita, perasaan bagus dan meninggi diri, maka kita akan musnah. Kita akan rosak. Kan? Susah untuk nak kita menerima kebenaran. Sebaliknya, dia hanya akan menumbuhkan perasaan nifak, sifat fasik, dan juga dosa-dosa akibat daripada berlaku maksiat. Sebab orang-orang yang mutakabbir, dia tidak melihat sesiapa pun uh, layak untuk nak berada di levelnya. Tak ada orang yang setara dengan matanya. Dan uh, ini berlaku pada anybody. Kita tak te kita tengok berlaku pada ilmuwan, berlaku pada orang kaya, berlaku pada sesiapa sahaja. Even orang yang diuji dengan ilmu pun dimudah untuk nak meremehkan orang lain mudah untuk nak dia menganggap orang lain tak belajar, mudah untuk dia nak menganggap orang lain ni cara belajarnya salah, mudah dia nak anggap orang lain ni tak cerdik, orang lain ni bodoh dan dia merasakan cara dia betul. Uh, ilmu yang dimiliki itu betul. Uh, Sama lah. Apa juga kiaskan uh, even dengan pandangan. Ada orang yang dia bila dalam bermesyuarat, dalam berbicara, dalam bersembang, dia rasa pandangan dia je betul. Dia rasa pandangan orang lain tak betul sedangkan boleh jadi itu daripada sudut perbezaan pandangan. Seorang so, melihat daripada sudut ini lebih baik, ada orang lihat daripada sisi ini lebih baik. Jadi kita tak boleh nak meremehkan perbezaan pandangan yang berlaku ke, ha, dengan mengkiaskan dengan diri kita semata-mata. Ramai orang yang diuji dengan sifat ni kerana dia selalu melihat dirinya. Kalau aku, aku dulu macam ni. Aku kalau aku macam ni kalau aku semua, dia aku, aku, aku. Kenapa dia aku, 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 aku? Sebab dia rasa uh, diri dia sendiri itu lebih baik daripada orang lain. Pandangan dia lebih betul daripada orang lain. Uh, ini uh, bahayalah. Dia dah masuk sifat ujub dan juga sifat kibir. Dan kibir ini dia akan musnahkan manusia dengan uh, pelbagai bentuk. Sama ada orang yang alim, orang yang jahil, orang yang zuhud, orang yang fasik, Orang-orang yang sifat ada kibir ini. Uh, boleh dilaknat oleh Allah Azza wa Jal sebagaimana iblis yang merupakan ketua bagi segala orang-orang yang takabur ini. Siapa yang bertakabur, maka dia adalah termasuk di dalam, dalam golongan iblis, tentera iblis um, kerana dia telah mematuhi seruan daripada iblis, contoh daripada iblis yang ingkar kepada Nabi Nabi Adam alaihissalam. Um, masa Nabi SAW bagitahu la yadkhul jannah man kana fi qalbi mithqal dzarratin min kibr tak masuk syurga orang-orang yang dalam hatinya ada sebesar zarah perasaan kibir uh, Nabi uh, ada seorang lelaki dia kata ya Rasulullah innahu yu'jibuni ay yakuna thawbi hasanan wa na'li na hasanan dia kata ya Rasulullah aku ni suka untuk nak pakaian aku pakai pakaian yang indah kasut-kasut um, yang indah. Adakah itu juga termasuk di dalam Al-Kibir? Nabi kata, Inna yuhibbul jamal. Sesungguhnya Allah sukakan keindahan. Walakin Al-Kibir man al-haq wa nas. Wa nas. Nabi berkata sebaliknya sifat al kibir itu iaitu bila mana sampai menutup uh, diri kita daripada kemedaran dan mula untuk nak meremehkan orang lain. So, uh, if you um, nak pakai kereta yang mewah-mewah silakan nak duduk rumah besar-besar silakan. Nak pakai pakaian cantik-cantik silakan. If you want to present your idea silakan. Um if you want to uh, ceritakan nikmat yang Allah berikan kepada kamu silakan. Tetapi jangan sampai kepada tahap kita menutup hati kita daripada kebenaran. Dan juga sampai ke tahap kita mula meremehkan orang lain. Bila kita pakai kereta-kereta Ferrari kita kata apa kelas kau naik kereta Azia, bila kita pakai Kasut uh, mahal Kita kata apalah, ni ni sekadar pakai Kasut uh, Nike Contoh kan, uh, so Itu dah sampai tahap meremehkan Orang lain, ataupun menutup hati Daripada kebenaran, tak nak dengar orang cakap lah uh, Khalas, you tak tahu, you tak tahu You tak faham, you tak ni, semua kita Tolak, sebab kita rasakan Diri kita lebih memahami segala-galanya <tuh> Even Nabi SAW pun pernah sebut tentang orang-orang yang berlaku uh, takabur ini antara orang yang paling jauh kedudukannya di hari kiamat. Nabi kata, Inna min ahabbikum ilayya wa akrabukum minni majlisan yawm al qiyamati ahasinuk, ahasinakum Orang-orang yang paling aku suka nanti dan orang yang paling hampir dengan aku kedudukannya pada hari kiamat nanti adalah orang yang paling baik akhlaknya. Wa inna min abgadikum ilayya wa abadikum minni yawm al qiyamah Nabi kata dan bahkan orang yang paling dimurkai dan orang yang paling jauh daripada aku pada hari kiamat salah seorangnya Nabi Wasallam kata al-mutakabirun iaitu orang-orang yang sombong, ego, angkuh, mempunyai sifat tinggi diri ini. Nabi Sallam juga pernah sebut dalam hadis Wahab Bukhari dan Muslim Allah akhbirukum bi ahli nar. Wahai sahabatku, tak maukah kamu aku kabarkan tentang Siapa itu penduduk ahli neraka? Namanya kata, "kullu gulin jawazin mustakbir." Maksudnya orang-orang yang brutal, orang-orang um, yang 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 sikap mustakbirnya orang-orang yang meninggi diri. So itu semua adalah sifat-sifat yang yang dikeji. Um, uh, Kira-kata, kenapa mereka ini adalah ahli neraka? Kerana Uh, mereka ini uh, Allah dah cabut maksudnya mereka ini seolah-olah cuba untuk nak memakai kita kata pakaian Allah ya Allah yang Nabi SAW sebut dalam hadis riwayat Abi Daud dalam sebuah hadis qudsi Allah kata al kibriya uridai wal azamatu izari faman naza'ani wahidan min huma qadabtuhu fil nar Allah kata sesungguhnya kibriya itu sifat meninggi diri itu itu adalah sifat aku bagi Allah itu bukan sifat yang dikeji Bagi Allah itu adalah sifat yang Hanya hak layak bagi dia Kami Kata siapa yang cuba untuk Nak menca memakai Ataupun mengambil Ia daripada aku Maka aku akan campakkan dia dalam Api neraka So itu sebabnya kenapa orang yang terkabur ni Ancaman dia adalah Neraka um, Kemudian um, Apa ni Allah عز وجل mengharamkan segala bentuk meninggi diri. Ah uh, dalam hadis Ibn Umar Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah sebut bainama rajulun mimman kana qablakum yajrul izarahu min al khuyala khusifa bih fa huwa yatajaljalu fil ardi ila yawm al qiyamah. Even pada zaman Nabi dulu, umat-umat dulu ya yang dia berjalan dalam keadaan melabuhkan pakaian pakaiannya kerana Nabi kata minal khuyala kerana disebabkan dia sombong maka Allah tenggelamkan dia ha, itulah balasannya nanti sampai ke hari akhirat so orang zaman dulu ni cara dia nak belagak ni pakaian ni dia pakai melirik-lirik lah dan mungkin sampai tahap ada orang angkat dia, pakaian dia daripada belakang so itu menunjukkan dia adalah pakaian orang-orang orang kaya pada zaman ini dia ada pakaian yang berbeza mungkin pakaian yang meninggi diri itu lain pula fashion dia. Mungkin bukan bentuk yang begitu berlabuh. Tapi dengan bentuk kita tengok perhiasan. Mungkin dengan bentuk bukan tak boleh nak pakai pakaian tu boleh. Tapi ingat dia punya kunci dia jangan sampai kita meninggi diri. Ada perasaan merasakan kita ini lebih up daripada orang lain. So itu kalau ada perasaan itu maka uh, itulah boleh menyebabkan uh, kita mendapat api neraka. Uh, gambaran orang-orang yang ada sifat kub, uh, takabur ini, dia ada pelbagai gambaran antaranya bila mana sampai tahap dia menolak apa-apa kebenaran, apa-apa nasihat dia tak nak dengar dah. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusahum zulma wa uluma. Wa qalu anu'minu li dan dalam Quran kata in antum idla basharum mitla. Allah cerita tentang macam mana orang kaum-kaum yang ingkar kepada para rasul. Dia kata, you have nothing. You just human being just like us. So what make you above us? So itu menyebabkan mereka ni menutup kebenaran kerana mereka menilai rasul mereka yang menyampaikan seruan dan nasihat itu tidak lebih tinggi daripada mereka. Uh, Begitu juga boleh kita takabur bila takabur kepada Allah Azza wa Jal macam yang berlaku pada raja Namrud bin Kana'an. Yang uh, kita kita dengar cerita tentang Qarun, kita cerita tentang takabur Firaun yang mana sampai menolak uh, ketuhanan Allah, berasa um, berasa angkuh. Tengok apa kata Firaun وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري أكو تأتو أي أي جين أكو تأتو سبب سبب بون توهان سلين بريدي فأوقد لي هامان على الطين فجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لا أظن من كذب كلا بتقول توهان موسى أي توهان دي أتاس للمي كتب بينه تانغو ناي مناره دو كتب تينغو هذي توهان موسى رك أتاس أنا الله كاتوا استكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق wa dhannu annahum ilayna la yurja'u Fir'aun ni dah berlaku takabur dia dan pengikut-pengikut tentera dia dan mereka menyangka mereka tidak akan kembali kepada Allah seolah-olah mereka ini akan hidup selama-lamanya um, kemudian antara gambaran takabur lagi ialah kita selalu menolak kebenaran atas dasar hawa nafsu kita. كيف بموسى موسى الله كتوا ولقد موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل واتينا عيسى ابن مريم البينات وايدناه بروح القدس فكلما جاءكم رسول بما لا تهوى انفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون كون قومني الله سانغى كون قوم نبي موسى قوم عيسى يا انكار Bilamana risalah itu seruan itu tidak menepati hawa nafsu mereka, istakbartum Allah kata mereka. Ini bongkak, meninggi diri. Sehingga membuatkan sebahagian daripada mereka uh, mendustakan apa yang dibawa. Dan antara garang, uh, gambaran bagi mereka yang mempunyai sifat meninggi diri ini, uh, mereka akan merasa um, takjub kagum dengan kelebihan yang mereka ada seperti mana kaum Nabi Ad. Fa'amma adun fastakbaru fil ard bi al-haqqi wa qalu man minna quwwah. Kaum Nabi Ad ni pun sama angkuh meninggi diri. Ha, dia tak mau nak terima kebenaran seruan Nabi Hud dan mereka kata man ashadu minna quwwah siapa lagi lebih kuat daripada kami. Dan gambaran lagi orang-orang yang punya sifat takbur ni ialah mereka ni mula meremehkan Orang lain Yang ini sifat-sifat yang terkeji Bila kita tertipu Terpedaya dengan amalan kita sendiri Yang kita merasakan bahawa amalan kita ini Lebih baik daripada orang lain Kita rasa orang lain tidak beramal Tidak berlaku kebaikan seperti mana yang kita dah buat Yang ini sudah masuk penyakit al-kibir Termasuk orang-orang yang kibir ini adalah Orang-orang yang, yang suka berjidal, berdebat dalam agama ini tanpa ilmu. Supaya manusia ini tidak melihatnya jahil tetapi orang melihat dia sebagai seorang yang hebat. Orang-orang yang konon-konon diberikan ilmu. Allah kata dalam Quran Al-Ladhina yujadiluna fi ayatillah bi ghairi sultanin atahum kabura maktan inda Allah wa inda alladhina amanu kadalika yatba Allah ala kulli qalbin mutakabbirin jabbar. Orang-orang yang suka beragiu, berdebat, mempertikaikan ayat-ayat Allah ni. Semua Allah kata, Allah sifatkan mereka ini hati mereka ini mutakabbirin jabbar. Ada sifat-sifat takabbur yang yang Allah benci. Uh, kemudian kita antara gambaran takabbur ni kita boleh tengok daripada gaya dia jalan, gaya berpakaian gaya hidup dia. Allah larang wala tusair khaddaka wala tamshi fil ardi marha. Allah kata dalam Quran dua kali wala tamshi fil ardi marha. Jangan jangan berjalan di atas muka bumi Allah ini dengan keadaan meninggi ini. Allah kata innaka lan takhriqal ardh walan tablugh tu tula tinggi how, how, kau kau rasa kau meninggi diri pun kau tak akan boleh lebih tinggi daripada gunung tu ha itu satu um, ayat yang cukup sarkastik bagi kita ni um, kemudian antara bila kita nak rasa diri kita ni sudah dihinggapi penyakit kibar kita suka manusia puji kita kita suka manusia bangun untuk berdiri hormat kepada kita. Senangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam kata man ahabba ay lahu ar-rajulu qiyaman falyatabawwa lah maq'adahu di min nar Dalam nah, hadis Abi Dawud siapa yang suka orang bangun menghormati dia ni maka Nabi kata ha siaplah tempatlah tempat dia di dalam api neraka walayad billah. Ibnu Qurosalahus Saleh dulu dah menjelaskan kepada kita menerangkan kepada kita banyak tentang uh, bahayanya al kibir ini. Ini nak kata mereka ni begitu takut. Abdullah bin Omar, sahabat Nabi pernah lihat dalam keadaan yang menangis. Orang tanya, Ma yubki kaya Abdullah Abd bin Rahman. Apa yang buat kamu menangis, Wahai bin Omar? Dia kata, Abdullah bin Amru cerita, disampai, dia dibagitau bagitahu aku sepotong uh, hadis daripada Nabi SAW kata, Mengkana fi qalbi mithqalu habbatin min khardalin min kibir kabbahullahu ala wajibin finnaf siapa yang mempunyai hatinya ada sedikit zarah sebesar zarah pun perasaan kibir ni dia akan mendapat habuan neraka itu yang buat Ibn Umar menangis dia takut dalam diri dia pun ada perasaan tersebut dan ini pun kita tengok macam mana para salafus salih dulu para sahabat dulu nak memelihara diri daripada sifat-sifat ini uh, Syekh ajib kata sampai satu hari tu uh, Abu Ubaidah Kira Abu Ubaidah ni governor dekat Syam. Umar radhiyallahu an dia datang ke Syam dia masuk bersama dengan Abu Ubaidah dan Umar ketika itu berada di atas unta dia dan orang datang untuk nak nak tarik tali unta Umar tapi Umar yang Umar yang turun Umar cabut kasut dia letak atas dia punya bahu dia kemudian Umar yang tarik dia punya unta jadi Abu Ubaidah kata ya Amirul Mukminin anta taf'al hadha wahai Amirul Mukminin kenapa kamu buat macam ni ما يسرني أن أهل البلد يستشرفوك فقال أوه أنا قلت أكد سجل لك على تينغ وعندنا في الشام نتينغ كاو بلا يعني تاري كذا أنا عمر قلت فقال أوه ولم يقل ذاك غيرك على عبا عبيدة ألانك بعوضني كلو ورا ينشق جني سلاين بركام وهاي عبادة أبي عبيدة جعلته نكالا لأمة محمد aku akan jadikan dia sebagai satu pengajaran untuk umat Muhammad. Kemudian dikata satu kata-kata yang cukup uh, ditulis dengan tinta emas. Inna kunna adhallal qawm fa'a'azzan Allah bil-Islam. Fahamma adzalana Allah. Kita ni dulu adalah satu kaum yang Allah hina kita. Lalu Allah muliakan kita dengan Islam. Maka Selagi mana kita mencari kemuliaan itu Selain daripada Apa yang telah Allah muliakan kita Itu Islam Maka Allah akan hinakan kita hadis ataupun athar yang diruai Al-Imam Al-Hakim <coughs> Banyak lagi kalau kita tengok Pandangan-pandangan uh, uh, daripada para ulama uh, Sampai ada satu uh, Kisahlah Daripada Ahnaf bin Qais dia, Qais ni, uh, ke, dia, dia ada beqa ni. kemudian dia ada lah pada ada seorang ni di dia dia dimarah dimarah orang tu bila orang tu meninggi diri kan bila dimarah orang tu meninggi diri orang tu kata kau tak kenal aku ke dia kata balah sesungguhnya aku kenal dia, kemudian dia kata awwaluka nutfaton <coughs> dia kata maksudnya kau ni Your, your beginning, pemulaan kamu Adalah sperm Aimani Pengakhiran kamu nanti Akan jadi kotoran yang busuk. Maksudnya kita akan mati nanti reput pun Jadi ulat je. <tuh> Dan antara, antara Pengawalan dan pengakhiran kamu Dia kata, kamu sentiasa Membawa hadirah Sentiasa bawa najis Maksudnya sebab dalam perut kita ni sentiasa ada najis je. Kita makan jadi kotoran Untuk kita buang kemudian Maka dia kata apa yang kau nak meninggalkan diri? Kau ni sentiasa sentiasa nothing. Kehidupan kamu daripada awal sampai akhir ni <coughs> tak benar. Tak pernah bagus pun. Nah, itulah maksud dia. Um, dan uh, kata sebahagian daripada para hukama man bari amin thalath nala thalathan. Siapa yang bebas daripada tiga sifat ini maka dia akan mencapai <coughs> tiga kemuliaan. Man amin as-saraf nal al-izz. Siapa yang uh, bebas daripada sifat uh, berlebih-lebihan, maka dia akan mendapat kemuliaan. Wa man amin al-bukhl nal al-sharaf. Siapa yang uh, bebas daripada sifat bakhil, dia akan mendapat kedudukan. Wa man amin al kibr nal karamah Siapa yang bebas daripada sifat kibir meninggi diri ini, maka dia akan mendapat juga kemuliaan. Uh, kata dalam uh, kata ulama lagi man dama tawadhuuhu kathra sadiquhu siapa yang um, berterusan sifat tawadhu'nya ramailah uh, kawan-kawan sahabat-sahabatnya itu kita boleh nampak tak ada siapa pun yang suka orang yang meninggi diri kan sebaliknya orang yang tawadhu orang yang sentiasa humble walaupun dia champion walaupun dia dia, dia hebat orang akan sentiasa sayang dan suka dia orang akan respect dia Sebaliknya orang yang sentiasa meninggi diri kita akan tengok membenci dia. Orang tak suka lah. sebab dia sakit hati orang. Dia fitrah kita tak tak suka ke arah benda-benda macam ni. Um saya kongsikan satu kisah uh, yang berlaku pada Hajjaj bin Arta. Yang mana Hajjaj bin Arta adalah seorang perawi hadis ataupun kita kata tokoh yang agak terkenal lah dalam bidang periwayatan hadis. Dia adalah seorang pakar fiqh dan salah seorang pengeluar fatwa di Kufah, Iraq dan juga dia pernah menjadi seorang qadi di Basrah, Iraq. Uh, Hajjaj bin Attah ni ada baik buruk, ada pujian dan ada juga kritikan daripada para ilmuwan hadis. Cuma antara kritikan yang di yang ditujukan kepada beliau adalah kerana walaupun dia ni hebat, walaupun dia ni seorang alim, tapi dia ada sifat ergen, sifat angkuh meninggi diri. Sampai sanggup meninggalkan solat jemaah kerana tak mahu bersesak-sesak dengan gulungan yang dianggap macam ini. Sampai pernah dinukilkan Hajar bin Artah ni pernah sebut, kecintaan terhadap kemuliaan telah membunuh aku. Means, uh, because I love uh, kedudukan, I love um, uh, mini so much it's killing me dan beliau pernah dihina dan dicerca kata sebabkan sikap sikap tersebut macam mana diceritakan oleh Al Imam Al Uqaili uh, iaitu ketika Ibn Shubrumah dan Hajjaj bin al Attaf datang kepada Sulaiman bin Mihran Al A'mash seorang ilmuwan tersohor hadis pada zaman dia uh, backing orangnya Kemudian Hajjaj kata kepada dia seakan-akan menyalahkan Al-Amash yang menyebabkan beliau sebagai golongan atasan pula kena datang jumpa dengan Amash. Sepatutnya Amash dia rasa pi jumpa dia. Dia ni VIP. Kenapa dia kena datang jumpa Amash? So, bila dia datang jumpa Amash, Amash pun halau Hajjaj. Tutup pintu. Ha, orang backing ni tak suka orang-orang karek ni. Dan kemudian ada kisah-kisah Hajjaj yang dikatakan dia sanggup tinggalkan solat jemaah kerana angkuh. Dan dia pernah kata, tak sempurna marwah seorang lelaki sehingga dia meninggalkan salat secara berjemaah. Subhanallah, ma hadal kalam. Ma hadal kalam ya akhi. Hadal kalam ma ikhruj. Illa min rajul mutakabir Min man kana fi qalbihi. Rubbama um, uh, uh, habbatin min khardal. Habbatin min khardal min al-kibir. Kata-kata sebegini biasa akan keluar daripada orang yang hanya orang-orang yang ada sifat yang tidak baik ini sampaikan Al-Imam Al-Zahabi dikritik keras Hajjaj bin Arfah ni. Dia kata Allah melaknat maruah jenis ni. Tidaklah ia melainkan sikap bodoh dan sombong supaya tak bersesak dengan orang marhaen. Begitu juga dengan para pemimpin dan ulama yang salat jemaah tanpa memilih hara saf mereka. Ataupun dibentangkan buatnya kapet sejadah besar buatnya sehingga tidak rapat dengan Muslim yang lain. Dia, Imam zahabi marah. Dimarah bila mana hajjaj ni dia tak boleh dia tak nak duduk dengan ramai-ramai orang orang biasa solat jemaah ni Imam Zahabi pun kata termasuk para-para pemimpin yang dibentangkan saf khas buat mereka ni sejadah ataupun kapek yang khas buat mereka ini tak dapat nak rapatkan saf tak dapat nak duduk dengan orang ramai kerana dia rasa macam tak kelas lah ha, duduk impik-impik dengan orang ni kan so, mungkin ada yang tertanya-tanya kat sini macam mana ulama hebat seperti beliau bersikap demikian Mudah sahaja jawapannya kerana beliau juga insan biasa yang terdedah kepada kekurangan dan kelemahan. Dan sebagai manusia, pastinya tidak terlepas daripada beberapa sikap yang kurang disenangi pihak lain. Dalam benda ni tak ada siapa yang maksum selain daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan dalam kes Hajjaj, beliau telah diuji dengan pangkat dan kemasyuran sebagaimana yang pernah dinyatakan kepada beliau. Aku merupakan seorang lelaki yang dicintakan kepadaku kemuliaan. Namun sangkaan baik kepada ulama seperti beliau ialah semoga kesilapan beliau diampuni, dihapuskan dengan seribu satu kebaikan dia dan dia tidaklah sehingga menghancurkan kedudukan serta legasi ilmunya yang luas. So um, kisah ini sepatutnya diambil pengajarannya oleh mana-mana individu kehormat yang VIP ke yang merasakan kedudukan mereka ini tinggi baik pemimpin, baik ulama ataupun sesiapa sahaja supaya sentiasa merendah diri dengan rakyat, dengan masyarakat sekitar. Sebab segala kehormatan dan kemuliaan itu adalah milik Allah yang dipinjamkan sekelumit darinya kepada kita. Bak kata pujangga Arab, berendah dirilah seperti bintang-bintang yang berkilauan di atas permukaan air, walaupun ianya tinggi di langit, janganlah jadi seperti asap yang naik meninggi lalu lenyap di udara. Bukan hajat bin Atta saja, even ada lagi ada lagi kisah-kisah uh, meninggi diri angkuh sebegini ada pada sebahagian para ulama lain. Contohnya uh, kita kongsi lagi Ali bin Asim bin Suhaib al-Wasiti. Yang mana para perawi hadis ni kita bagi tahu is manusia biasa yang terdedah kepada kesilapan baik buruk semua. Uh, dan uh, Ali bin Asim bin Suhaib Al-Wasiti oh, yang ilmuwan yang agak hebat ketukuhan dia dalam periwayatan hadis. Tapi dia juga dikritik kerana kita kata kebebalan dia untuk kembali kebenaran walaupun telah ditegur kesilapannya dalam periwayatan. Dia disifatkan sebagai perawi yang ego ataupun istilah modernnya kita panggil sebagai karek. Ah, sama macam kisah-kisah kita. Kalau kadang-kadang kita tengok ada ustaz-ustaz ini ditegur tak boleh nak terima sesiapa Siap lah kawan-kawan kita bila ditegur ataupun diberikan pandangan dia rasa karet sikit kan tak mau nak terima kan tolak tepi bulat-bulat mentah-mentah dia rasa diri dia lebih hebat ini juga yang berlaku menimpa kepada ulama hebat ini iaitu Ali bin Asim Al-Wasiti dan antara kisah keeguan dia yang kita boleh nak ceritakan is masa Ibn Main tegur dia tentang seorang perawi yang sama namanya dalam sanad lalu Ali bin Asim berkeraslah dia menafikan teguran Ibnu Ma'in dan Ibnu Ma'in pun suruhlah uh, Ali bin Asim ni untuk nak rujuk kitab lah untuk nak pastikan teguran dia Ali kata aku lebih hebat daripada kitab <laughs> maksudnya ayah rujuk-rujuk kitab aku lebih hebat daripada kitab So, Ibn Ma'in yang tension lah kita kata dengan kata-kata uh, kerek Ali bin Asim Di situ. Dia pun dia pun macam cakap dalam diri dia penipu. Dia <laughs> orang suruh tengok kitab nak kata aku lebih hebat daripada kitab pula. Dan disebabkan egonya Ali bin Asim yang sangat tinggi ni, dia pernah didapati merendah-rendahkan tokoh lain yang menyanggahi periwayatannya. Dan antara kisah dia satu hari Ibn Madin ni, dia pernah beritahu Ali bin Asim bahawa Jarir ada meriwayatkan satu hadis riwayat yang lain daripada beliau. Ali pun kata, oh Jarir tu budak-budak je. Maksudnya Jarir nak nak nak, nak menyanggahi aku. Jarir tu budak-budak je. Aku pernah tengok dia mengantuk tak sedar apa-apa. Lepas tu dalam hadis yang lain Ibn Madi pun bagi tahu Abu Awanah sanggahi periwayatan dia. Ibn Madi ni guru Imam Bukhari ni. Dan Ali bin Asim pun kata, oh budak tu Abu Awan waddah tau. Itukah? Oh, dia tu cuma hamba je. Ibn Madi kata, ada lagi yang menyanggahi kamu. Ali kata, siapa? Ismail bin Ibrahim. Dia kata Ismail bin Ibrahim orang mana? Abdul Malik kata Ibn Ulayyah lah. So Ali bin Asim kata, oh dia tu tak pernah aku nampak sekali pun belajar hadis. Punya kerek. So sampai nak kata sikap kerek ataupun bebal Ali bin Asim ni. Walaupun dia seorang tokoh yang besar pada zaman dia. Dan mempunyai banyak hadis sampai Zahabi kata dia memiliki menghafal seratus ribu hadith. Tapi sikap beliau tersebut dikritik keras oleh ilmu-ilmu hadis yang lain. Macam Ibn Madini, Ya'qub bin Shaibah. Ibn Hibban, Ad-Dar Qutni, Ibn Hajar dan lain-lain. So kita ni apa-apa pun seharusnya apatah lagi penuntut ilmu, pencinta kebenaran, kaum-kaum orang apa orang-orang sunnah ni semua seharusnya bersikap lebih terbuka lah terhadap kritikan yang boleh membawa ke arah kebaikan serta kebenaran. Kerana ilmu ini tabiatnya aktif bukan pasif. Ia sentiasa terdedah kepada perubahan, kesilapan, kritikan dan perbezaan. Mereka yang tak suka dikritik atau tak bersedia letakkan posisi diri dalam kesilapan Sesungguhnya masih lagi belum bersedia bergelar penuntut ilmu ataupun ilmuwan Macam mana seseorang yang enggan menerima teguran ataupun nasihat Dapat memperbaiki diri ataupun menambah ilmu di dadanya sendiri Sebaliknya, kalau kita cerita-cerita kisah macam Hajjah bin Arta Ali bin Asim kita juga nak kongsikan kisah Nu'aim bin Hamad. Ilmuan hadis. Kita kena jadi macam dia. Yang mana dia ni tak malu nak betulkan kesilapan ni walaupun secara terbuka. Dan bukan mudah untuk seorang ilmuan yang berilmu tinggi lagi tersohor macam beliau ini, Nu'aim bin Hamad, untuk uh, menerima teguran dan membetulkan kesilapan di hadapan yang dihadapan khalayak ramai. Sedangkan ramai yang bersikap angkuh dengan nikmat yang dimiliki sampai menutup ruang muhasabah diri sebab dianggap mengakui kesalahan ni satu kehinaan yang boleh mencalarkan image mereka yang tinggi pada pandangan orang ramai. But sebahagian ataupun ramai daripada para ulama dulu yang kita kata jujur dalam mencari kebenaran bagi mereka maruah diri ini is nothing compare dengan nilai ilmu ataupun harga kebenaran yang diperolehi. Ibnu Ma'in, Yahya bin Ma'in, dia pernah cerita satu hari kami menghadiri majlis ilmu Nu'aymin Hamad di Mesir. Lalu dia membacakan hadis-hadis daripada kitab yang dikarang. Dan setelah seketika, uh, beliau membacakan beberapa hadis yang didakwa, didengarinya daripada Ibn Al Mubarak daripada Ibn Aun. Dan Ibn Mu'in kata, aku sanggahi dia, direct masa tu dia kata, ini bukan hadis Ibn Al Mubarak. Nu'aim pun mula marah juga kan. Kau, uh, kau sanggahi aku? Ibn Mu'in kata, ya, demi Allah, aku sanggahi kamu kerana aku ingin memperbetulkan kamu tapi mula-mula dia tak mau juga berganjak daripada kesilapan dia. Jadi bila Ibnu Ma'in tengok uh, macam dia ni agak keras juga tak nak terima, Ibnu Ma'in kata demi Allah kamu langsung tak pernah dengar hadis ni daripada Ibnu Mubarak. Dan tidak pula Ibnu Mubarak dengar daripada Ibnu Aun. Nu'aim pun makin marah dan ramailah penuntut ilmu hadis orang-orang hadis yang ada dekat sekeliling tu. Dan Nu'aim pun bangun, dia masuk rumah dan dia keluar, dia bawa beberapa catatan buku di tangannya. Dia pun kata, di manakah mereka yang mendakwa bahawa Yahya bin Ma'in bukan amirul mu'minin dalam bidang hadis? Dia kata, benar kalamu wahai Abu Zakaria. Abu Zakaria adalah um, kuniah kepada Ibn Ma'in. Dia kata, aku telah tersilap menulis hadis ini daripada Ibn Mubarak, daripada Ibn Ma'un. Hadis ni macam yang kamu kata, aku tak dengar daripada Ibn Mubarak. Bahkan hadis ni orang lain yang meriwayatkannya. Uh, seperti mana yang kamu sebutkan tadi. So, Nu'aim bin Hamad sanggup membetulkan kesilapan dia. Dan ini menunjukkan tentang tingginya amanah Nu'aim bin Hamad. Uh, tak kala beliau kembali kepada kebenaran setelah menyedari uh, kesilapan yang telah ditegur oleh muridnya Ibn Ma'in. Dan beliau tidak teragak-agak untuk ataupun malu untuk nak memperbetulkan kesilapannya atau mengakuinya adalah pada khalayak ramai um dan kemeranian dan kesanggupan itulah yang lebih mulia daripada berterusan sombong dalam kebatilan yang tidak mencambahkan sedikit pun manfaat dan ilmu pengetahuan. So um itu uh, sedikit sebanyak perkongsian kita pada malam ini uh, dan insya-Allah Allah pelihara kita doakan Allah pelihara hati kita daripada sifat-sifat mazmumah yang dikeji sebegini. Moga Allah pelihara kita semua daripada uh, sifat kibar meninggi diri ini yang boleh menimpa sesiapa sahaja. Uh, Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillahi alamin.